Hampir semua murid tingkatan 5 dan 6 di Terengganu dijangka selesai lengkap dua dos vaksin pengambilan COVID-19 sebelum pembukaan sekolah yang dijangka Oktober depan. Mereka diberi keutamaan sebagai persediaan untuk pembelajaran secara bersemuka, terutama calon peperiksaan SPM dan STPM. Esko Pelaksanaan Syariah Pendidikan dan Pengajian Tinggi Negeri, Satiful Bahari Mohd Magaimana pun berkata pembukaan sekolah itu tidak melibatkan kawasan yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD. Pihaknya juga sentiasa mengawas kini prosedur-prosedur standard SOP mengikut Kementerian Pengajian Tinggi KPM. Ketika ini, Terengganu melalui Jabatan Kesihatan Negeri telah pun mengambil data pelajar terlibat melibatkan lebih 20,000 pelajar untuk proses vaksinasi. Sementara itu, pelajar berusia 18 tahun ke bawah yang ingin melanjutkan pengajian ke luar negara diberi kelonggaran untuk menerima suntikan vaksin di pusat pemberian vaksin di kawasan masing-masing bersama ibu bapa. Lebih 3,000 guru tingkatan 5 dan 6 di negeri itu memberi komitmen dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan.